يا سمو على طايمه بالساعه ما شاء الله سبحان الله هذا ما شاء الله بصوا على طايمه تويكه تو بصادوه تو كيف ابو ني tengok tangan saya ha tengok saya dengan ikan besar bandingkan saya dengan Aravaima tu Aravaima besar Aravaima nampak ni nampak banding ada di nampak tu besar Aravaima wow bosa subhanallah tengok tu wah bosa Aravaima bosa Aravaima wah masya Allah bosa Aravaima oh besar Aisyah dua kali tiga kali besar ready Aravaima ni wah besar molek hidup dalam terowong jalan ni